Okey, hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, di sini saya nak tunjukkan cara untuk kita submit ataupun request payment untuk order kita di 1688, WeChat ataupun Alipay. Okey, first sekali, anda login dulu ke account ADA Express anda. Okey, di sini anda boleh lihat. Dalam wallet anda ialah ada RM937. Sen. Okay, ini baki semasa dan dalam wallet yuan anda adalah ada 500 yuan. So kalau anda nak bayar katakan dekat seller 800 yuan. So apa yang perlu anda buat ialah anda perlu top up dulu. Top up dulu account ataupun wallet yuan anda. Okay. Cara top up saya dah beritahu dah. Top up dan sini ada 500, so anda perlu tambah lagi 300 yuan. Okay, transfer. Yes. Close. So, dalam yuan anda ada 800 yuan. Okay. Step kedua, anda klik pada pay for me. Okay, pay for me. Kemudian klik pada seller account management. Okey, di sini anda perlu simpan dahulu. Okey. Okey, sekiranya anda ingin buat payment dekat 1688 okey, melalui order anda tu melalui 1688. Jadi anda tak perlu simpanlah sini. Ini untuk sekiranya anda ingin bayar secara direct ke akaun Alipay seller ataupun akaun WeChat seller. Jika anda ingin nak beli, ingin request payment untuk pembelian 1688, okay, anda perlu terus pergi ke create new order. Okay, ini dia. Okay, so anda klik sama ada anda beli dekat Tabau ataupun 1688. Ini maknanya anda menggunakan kemudahan Ask Somebody to Pay. Kan dekat 1688 tu ada kemudahan untuk Ask Someone to Pay. Jadi di sinilah untuk anda request payment. So anda perlu masukkan setiap nilai order tau. Setiap nilai order bukan jumlah order. Okay, kalau anda ada 4 order, anda perlu masukkan ke semua jumlah order tu, satu per satu. Jangan totalkan. Okay. Dan yang kedua, yang paling penting ialah anda perlu masukkan amount yang final. Iaitu amount setelah seller memberikan sebarang bentuk diskaun ke kan. Kadang-kadang kalau kita terus order, katakan nilai dia ialah 300 yuan. Tapi bila kita dah submit Alipay, okay, kita dah submit dah payment, seller dia tukar 300 tu menjadi 280. Jadi amount tu dah tak sama dekat order anda dan juga dekat Alipay si pembayar. Membuatkan Alipay tak boleh nak proceed anda punya order. Okay, so make sure benda tu. Okay. Setelah anda masuk ke amount, ni unlimited ya. So, pastikanlah. Pastikan anda masuk amount yang betul. Kemudian anda save. Save. Yes. Okay. Kemudian dia akan review berapa amount order anda, kemudian berapa yuan total, kemudian berapa RM akan ditolak. Ini RM ni sekadar tunjuklah, tapi dia akan potong wallet yuan anda, iaitu RM454. Okey, kemudian anda klik pada confirm order. Yes. Okey. Di sini ada review dia.
Wallet RM anda ada 750. Wallet UN anda ada 800. Jadi, cukuplah untuk anda bayar yang ini. Okay. Sekiranya tak cukup, anda perlu top up wallet. Berapa lagi tak cukup, anda perlu top up. Tapi pastikanlah duit dalam wallet RM ni ada. Okay, ini cuma untuk top up wallet UN sahaja. Okay. So, bila dah cukup dia punya amount, anda klik pada e-wallet pay. Yes. Okay. So, anda dah berjaya dah submit payment request di mana processing status dia dah pending. Pending ni bermaksud pihak kami belum lagi take action ataupun ambil apa-apa tindakan. Setelah pihak kami ambil maklum, proses status ni akan bertukar menjadi acknowledgement. Okay, maknanya kami dah ambil maklum. Okay. So, macam ini, for tabau, lapan payment. Okay, untuk check status sama ada kami dah bayar belum, okay, macam status ini ialah status ambil maklum saja. Ambil maklum saja. Okay. Kalau anda lihat, jika anda nak tahu sama ada betul-betul dah bayar belum, anda perlu check status pembelian anda di Tabau ataupun 1688 dalam masa 24 jam. Ya, sekiranya masih lagi waiting payment, status pembelian anda masih waiting payment, anda perlu hubungi kami lah untuk kami check balik apa masalah. Okay. Kemudian jika anda membuat payment untuk transfer ke Alipay seller ataupun WeChat ataupun China Bank, kami akan memberikan bukti pembayaran melalui WhatsApp. Okay. Kemudian please contact us, hubungi kami jika anda masih lagi tidak mendapat ataupun anda lihat kami belum proses payment kepada seller anda. Okay, itu untuk order di 1688. Kalau anda ada nak buat payment ke WeChat seller, apa yang perlu anda buat ialah anda pergi ke seller account, kemudian anda klik pada add WeChat QR code. Okay, kemudian anda tulislah nama seller untuk rujukan anda. Contoh, kasut Nike 1. Okay, mungkin anda ada banyak seller kasut, jadi anda boleh rename kan, bagi nama. Kemudian, seller name. Okay, seller name ni ialah nama seller dalam bahasa Cina. Nama seller dalam bahasa Cina. Bukan nama anda. Nama seller dalam bahasa Cina. Okay, kemudian anda pergi ke choose file untuk upload QR code. Okay, ni dia. Contoh ya ni. Ni contoh QR code untuk WeChat. So, anda perlu save dulu maklumat ni ke dalam sistem. Okay. So, anda pergi ke WeChat seller. Ni dia. Kasut Nike 1. Jadi, jika anda ada regular seller, mungkin anda ada 5, ada 6 seller, ada 10 seller. So, anda boleh simpan dulu. Kan? Seller baju. Kan? Kemudian seller name. Tapi kalau WeChat code ni, seller name tak perlu, tak apa. Kalau Alipay, itu perlu. Kan? Kemudian anda pergi dan save. So anda boleh dashkan saja.
Untuk yang seller yang pakai QR code ya. Yang QR code anda boleh untuk tidak meletakkan nama seller sebab kita akan scan saja. Okey. Kalau anda punya seller tu cuma ada Alipay ni ada dua, satu QR code, satu account. Yang account ni lah perlu ada nama in Chinese. Ini wajib ada. Kalau anda punya, anda ada dapat ataupun anda ada seller punya Alipay QR code, so tak apa. Seller name ni anda tak tulis pun tak apa. Okay. So di sini anda boleh delete, anda boleh edit. Okay. Kemudian di sini untuk jika anda ingin buat payment terus ke bank account supplier. Okay. So Alipay seller, contoh seller topi. Alipay account dia mungkin dalam bentuk nombor. Mungkin dalam bentuk nombor. Contoh. Ataupun mungkin dalam bentuk email. Boleh jadi juga. Okay. Kemudian name in Chinese. Anda perlu minta dekat seller lah. Nama Chinese. Nama dalam tulisan Chinese ya. Kemudian ada save. Okay. So anda boleh lihat di sini. Okay. Itu pertama. Yang kedua, jika anda nak payment, nak request payment kepada seller ni, anda klik pada create new order. Anda pilih pada direct Alipay. Okay, kemudian pilih sama ada anda ada QR code ataupun Alipay account. So, seller topi. Ni seller yang kita dah save tadi. Kemudian anda masukkan amount. Okay. Kalau ada lagi, anda pilihlah. Kan? Kalau tak ada, so anda save saja. Okay, save. Ini dia punya review. Kemudian anda confirm order, klik yes. Okay, kemudian anda boleh e-wallet pay, klik yes. Okay, selesai. So, ini record anda punya pembelian lah. Okay, so itu saja. Kita jumpa dalam video yang seterusnya. Sekian, terima kasih.